dia akan dijual atau diberi semua? Tak, saya dah katakan tadi, segala yang 10 juta ini nanti akan diserahkan kepada NADMA. NADMA akan menguruskan, keutamaannya ialah untuk semua diagihkan kepada frontliner. Terutamanya Kementerian Kesihatan, seluruh negara, polis dan juga askar, immigration dan sebagainya yang jaga sempadan. Yang selebihnya nanti kalau ada, akan diserahkan kepada Farma Niaga untuk diagihkan ke pasaran. Okey. Dari segi harga, yang tu ada jawatankuasa akan dibentuk, iaitu Kementerian Kewangan, KPDNKK dan juga Kementerian Pengangkutan akan berbincang berhubung kait dengan perkara tersebut.